Oke, kelas 3 Iris, tengok sini. Hari ini kita nak buat montaj. Okey, nak buat montaj. Okey, bagus. Awak dah faham apa itu montaj? Kita nak pilih tajuk berdasarkan dengan apa yang awak bawa. Bahan-bahan dah nampak dah banyak atas meja. Okey, very good, very good. Okey, sekarang cikgu nak tanya. Idea awak ya, apa tajuk yang awak dah fikir dan dah pilih? Boleh, boleh bagi tahu cikgu? Okey, saya mula dengan sinilah. Okey, so berbunga-bunga? Tajuk awak berbunga-bunga? Okey, bolehlah. Cantik lagi. Siapa lagi? Sana-sana-sana siapa? Ha. Bunga raya. Lagi? Wajah-wajah. Ya? Wajah. Oh, wajah-wajah. Wajah-wajah curia macam tu. Okey, lagi? Ya, ya. Apa tu? Oh, raya. Hari raya. Okey, bagus. Lagi? Selamat hari raya. Ha, kuatlah sikit kakak. Sofia? Taman? Taman haiwan di Malaysia. Very good. Burung di taman. Burung di taman. Wow. Ada lagi? Ya? Yeah? Tak dengar? Apa tu? Oh, sampur raya. Yelah, sampur raya tu bahan kakak. Kita nak buat tajuk apa? Awak fikir dulu, okey? Raya lah, jamuan raya, betul? Ah, macam tu lah. Okey, lagi? Hari raya yang gembira. Hari raya yang gembira. Lagi? Malaysia ku aman damai. Wow, bagusnya. Lagi? Ha. Seronok. Hari raya yang seronok. Okey, lagi kakak? Ah, kuat-kuat sikit. Pokemon. Semua Pokemon je bawa. Mana ni? Sini, semua dalam ni. Okey, lagi-lagi mana tertinggal lagi? Yes? Siapa nak bagi tajuk lagi? Tajuk? Lagi ada tajuk? Ha? Samudra? Wow. Awak ada bawa ke? Wow. Okey-okey, bagus. Tajuknya, wow. Hebat. Lagi? Bunga dah eh tadi. Lagi? Pokok-pokok. Apa lagi? Haiwan. You want to do animals lah. Okay, bagus. Boleh. Dah ke? Dah ke? Dah siap semua? Okay, dah boleh mula? Ada barang? Barang, bahan semua dah ada? Alat semua dah ada? Okay, boleh mula. Satu, dua. Start. Ah, pandai dia dah start dulu. Okay. Cari. Lepas tu bulatkan barang yang awak bawa-bawa tu, letak atas meja. Pilih. Bulatkan dan gunting. Lepas dah gunting, simpan. Jangan gunting-gunting, terbang pula dia.